Unboxing. Bukan clone, bukan tampal-tampal punya. Ini Oppo original. 3GS original. Yep. Dia ada memang dia punya casing lah. Dapat casing lagi. Dan ini kita bagi. Ini casing original lah. Ini silikon ya. Dia abang tak perlu takut pakai warnanya. Warnanya purple. Oh, dalam kotaknya. Macam yang saya cakap tadi bang, dia dalam kotak cas saja. Cas saja sama. So yang dalam kotak memang ada baginya sekali. Warranty by Oppo. Ni dah on on sendiri ni. Okey. Tukar bahasa. Lepas tu seterusnya. Langkau. Lepas tu teruskan. Mau tekan saja. I agree. Okey. Langkau. Okey. Teruskan. Okey, bermula 5 saat. Okey. Mantap. Okey. Cuba pasang SIM card. Okey, SIM card. Okey. Ini abang untuk warranty abang tulis nama. Okey. Okey, mana kotak itu? Tukar kan tempat keras. Simpan dalam balik semua tu. Tahu kalau pecah ni, kalau jatuh pecah. Pecah. Nasib lah. Okey, cuba cek dulu. Kita masuk balik macam biasa. Saya pakai phone dia dulu. Cukup. Sini. Ini 2GB RAM 16GB ROM. Color purple. Ya betul, color purple. Lepas tu ni Oppo. Macam ni je lah kotak dia tulis. Okey.